Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aidil dari TMPWS. Hari ini saya nak memberitahu tentang bengkel yang akan dianjurkan di MPWS bersama Dr. Hairul, iaitu bengkel penulisan artikel Systematic Review Mari Bertatih pada tarikh 22 Mac 2020, yakni pada hari Ahad. Untuk bengkel penulisan artikel Systematic Review Mari Bertatih, faedah yang anda akan dapat ada 3, iaitu pengenalan kepada Systematic Literature Review. Yang kedua, kaedah pencarian asas, mengenal pasti kata kunci dan konsep. Yang ketiga, teknik pencarian, Boolean operator, phrase searching, wildcard dan truncation. Dan untuk tahu lebih lanjut, anda boleh datang ke MPWS untuk mendapatkan maklumat bengkel atau WhatsApp saja ke nombor yang akan diberikan di page. Sekian, itu sahaja daripada saya.